masuk ke sana, okay? Walaupun doktor dah bagi keluar, tapi doktor hanya take care of you. Dan dalam bab-bab ni, I'm very strict, okay? Kau tak payah nak strict sangat. Doktor dah bagi aku keluar. Maksudnya kau sihat. Bang, kau belum sihat lagi. Sebenarnya doktor bagi tahu benda yang kau boleh buat tahu. Sekarang ni, kau kena kurangkan pengambilan cair dari 1 ke 1.5 liter sehari. Ya, ku pejam mata, lupakan